Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, selamat datang kepada sahabat-sahabat Ngambal Media dari media Malaysia dan antarabangsa. Saya membacakan kenyataan akhbar untuk My Aqsa Defenders dengan tajuk Time for Intifada, My Aqsa Defenders lancar gelombang mega Israel cua. My Aqsa Defenders, My AD mengikuti secara rapat perkembangan di Palestin apabila Hamas telah melancarkan operasi Taufan Al-Quds, Operation Al-Aqsa Storm pada Sabtu 7 Oktober 2023 bermula jam 6.30 pagi waktu tempatan atau 11.30 pagi waktu Malaysia. Operasi bermula apabila sayap bersenjata Hamas, Brigade Izzuddin Al-Qassam melancarkan serangan lebih 5,000 roket dan melakukan operasi darat dan udara di penempatan-penempatan pendatang Zionis di sekitar sempadan Gaza di selatan Israel. Menurut kenyataan Komander Am Brigade Izzuddin Al-Qassam, Muhammad Daif, operasi ini dilancarkan sebagai tindak balas kepada kezaliman berterusan rejim Zionis ke atas Semenanjung Gaza, menceroboh dan mencemari Masjid Al-Aqsa dan membunuh rakyat Palestin di tebing barat. Di dalam ucapannya, beliau juga menyebutkan nama Malaysia sebagai pengiktirafan kepada usaha yang dibuat rakyat dan menyeru Malaysia untuk bertindak. Sehingga kini, 9 Oktober 2023, Kementerian Kesihatan Palestin memaklumkan seramai 413 rakyat Palestin syahid, termasuk 78 kanak-kanak dan 2,300 yang lain cedera dengan pelbagai kecederaan. Bagi mengangkat isu ini, kami telah membuka Command Center yang beroperasi 24 jam sejak Sabtu bagi melaporkan berita dari lapangan untuk makluman NGO-NGO gabungan dan rakyat Malaysia. Selain itu, beberapa program berempat tinggi juga akan dilaksanakan di peringkat nasional untuk menggerakkan sokongan masyarakat Malaysia untuk perjuangan pembebasan bumi Al-Quds. Satu gelombang #IsraelCua akan bermula pada hari ini di sosial media dengan sokongan padu lebih 5 juta pendukung dari pempengaruh My Aqsa Defenders, pimpinan-pimpinan NGO dan aktivis masyarakat. Dan kita berharap satu gelombang kebangkitan akan menatijahkan tindakan berterusan dalam membawa isu pembebasan bumi Palestin ke satu tahap yang lebih tinggi. My Aqsa Defenders juga ingin menguatkan bahawa bantuan kecemasan untuk Al-Quds boleh disalurkan kepada NGO-NGO gabungan kami di pautan berikut https://beacons.ai/myaqsa. #TaufanAlAqsa, Time for Intifada dan Israel Cua. Ahli Majlis Tertinggi My Aqsa Defenders, 9 Oktober 2023 dan dilampirkan untuk pihak kalian senarai pertubuhan NGO My Aqsa Defenders dan juga senarai influencers dan sahabat-sahabat My Aqsa Defenders 2023. Terima kasih kepada Tuan Nadir dan Nuri. Sekarang tibalah masa untuk kita melancarkan gelombang mega #IsraelCua, lanjutan daripada Israel Koyak. Mungkin ramai yang tertanya-tanya kenapa lepas koyak cuak. Sebenarnya kita memperkenalkan satu kebangkitan yang boleh diikuti oleh semua orang. Dan hadirnya idea ini daripada Tuan Fahmi, insyaAllah. Dan kita jangkakan kalau dulu kita boleh trending lebih daripada 1 juta, kita mohon dan kita jemput semua yang ingin membebaskan Al-Aqsa. Kita salurkan sokongan kita, kemarahan kita, solidariti kita dengan semudah kita viralkan #IsraelCua. Dan insyaAllah kita telah pun My Aqsa Defender telah pun edarkan semua poster dan sebentar lagi kita minta semua influencer Azatizah bersama di depan ini untuk kita lancarkan. Dan saya ulang sekali lagi, pihak My Aqsa Defender daripada hari Sabtu kita telah pun aktifkan bilik ini sebagai command center untuk mengikuti segala perkembangan terkini apa yang berlaku di Gaza, berlaku di Ramallah, berlaku di Al-Quds. Dan dengan semua jangkaan perang ini bakal mengundang juga pemusnahan dan sebagainya. Oleh kerana itulah kita telah pun mempersiapkan lebih kurang 16 NGO dengan kapasiti keseluruhan lebih daripada 5 juta penyokong ataupun pengikut untuk sama-sama kita gerakkan daripada bumi tercinta Malaysia ini, menyatakan solidariti yang sangat jelas bahawa kita tak pernah redha, kita tak pernah setuju dengan apa yang Israel buat. Dan kalau ada pihak yang menyatakan bahawa kenapa kali ini serangan dilakukan daripada pihak Palestin, kisahnya adalah rumah yang sedang diduduki itu adalah milik mutlak kita dan sedang dijajah oleh pihak yang mengaku bahawa ini adalah miliknya. Jadi semua normalisasi yang cuba mengubah fakta dunia bahawa Israel lah adalah pemilik kepada Palestin patut dipatahkan. Dan alhamdulillah, melalui Israel Koyak yang lepas, kita dapat melihat gelombang seluruh pecinta-pecinta Palestin
dapat membezakan fakta yang salah dan juga fakta yang betul, dan akhirnya membawa kepada kefahaman yang lebih dalam bahawa Palestin perlu dibebaskan, Al-Aqsa perlu dibebaskan. Sebagaimana yang telah dimaklumkan oleh Tuan Nadir, pihak My Aqsa Defender selepas melancarkan hashtag Israel Korea, kita akan melancarkan bermula daripada besok hari selama 100 jam untuk online live secara berterusan. Dan insyaAllah kita jemput untuk semua pendukung-pendukung rakyat Malaysia tanpa mengira bangsa, ideologi, agama dan sebagainya untuk mengikuti live kita yang insyaAllah akan dipenuhi dengan forum, dipenuhi dengan perkembangan terkini daripada pihak anggota-anggota My Aqsa Defender. Dan ini adalah seruan juga kepada seluruh organisasi, agensi, masjid, pihak industri, sahabat-sahabat media, sahabat-sahabat influencer untuk sama-sama menyertai kesatuan ini, sama ada untuk menyokong Palestin ataupun memang organisasi ini tak ada kena-mengena dengan Palestin. Sebagai contohnya mungkin kelab pemotoran, tetapi nak join juga kesatuan ini, nak bawa gelombang, kita persilakan. Kerana kita nak bawa satu kepahaman sahaja, Palestin perlu dibebaskan. Dan 100 jam ini insyaAllah kita jangkakan, kita akan siarkan cross posting di Facebook, di Instagram dan juga di YouTube mewakili 50 channel azatizah, influencer dan juga NGO sokongan kita. Dan mudah-mudahan selepas 100 jam ini berlalu, kita akan buat satu lagi sidang media untuk mengkhabarkan satu gelombang mega yang lebih besar melibatkan pelbagai negeri yang insyaAllah kita akan bawa dan kita akan maklumkan. Jadi saya minta semua sahabat-sahabat influencer, sahabat-sahabat azatizah untuk tampil ke depan bersama dengan kami untuk kita lancarkan gelombang mega Israel. InsyaAllah kita akan mulakan pelancaran hashtag Israel Koyak, kongsi dan bayarkan tanda sokongan Israel Cuak. Jangan silap Israel Cuak. Muka garang sikit. Rakyat Malaysia sila repost untuk IG sebanyak 6 kali, untuk Facebook sebanyak 4 kali, untuk Telegram sebanyak sekali. Saya betulkan IG sebanyak 9 kali ya, kita nak merahkan kita punya ni. Untuk Telegram sebanyak sekali sejam. Sini 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Kuasa di tangan anda, kita bina dan kita lancarkan gelombang ini. Okey, ramai-ramai kita sebut Israel Cuak, Israel Cuak, Israel Cuak. InsyaAllah kita ucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabat kita. Ini adalah amanah untuk dibawa sepanjang sepanjang kita punya press conference ini boleh mulakan, kerana semua NGO sedang berkampung di Umar Wall untuk melancarkan gelombang ini dalam tempoh 100 jam. Ikuti live secara berterusan daripada pihak My Aqsa, boleh mengikuti di mana-mana siaran NGO anggota My Aqsa, influencer My Aqsa, azatizah yang bersama My Aqsa. Keseluruhannya ada 50 channel. Dan selepas 100 jam kami akan buat pengumuman baru untuk melancarkan lebih mega lagi. InsyaAllah kita target lebih daripada 1 juta yang menyokong pembelaan Al-Aqsa 2023.